Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Jadi, uh, So hari ni um, Kita masuk ke bab seterusnya ni lah uh, Berkaitan dengan optical network, network testing Ataupun end point dan end to end testing lah Maksudnya kita test um, Pemasangan yang kita buat pada FT, FTTX uh, Daripada end point ataupun end to end point lah So bab, bab ni sangat penting Sebab ia ajar kita cara buat pengujian Pada sistem fiber optik khususnya FTTX kalau sebelum ni kita belajar pasal sistem penghantaran optik so kali ni kita nak pastikan sistem tu diuji betul-betul supaya tidak ada masalah pada pelanggan nanti so sebagai pengenalan dalam slide ni kita lihat pengenalan dulu eh so ujian FTTX ni hampir sama dengan ujian pada outside plan eh cuma ada tambahan komponen seperti uh, splitter dan WDM. WDM ni adalah uh, wavelength lah division multiplexer. So, ujian boleh dibuat masa pemasangan ataupun selepas talian dah aktif. Selain itu, ada juga kaedah loop back test iaitu kita pantulkan balik signal untuk pastikan sambungan berjalan. So, apa yang perlu diuji dalam FTTX? Dalam FTTX, beberapa perkara perlu diuji. Yang pertama adalah coupler ataupun adapter nak pastikan tiada masalah pantulan reflectance dan nilai insertion loss rendah. Okey, yang kedua adalah splitter mesti diuji sebab selalu ada kehilangan kuasa eh power loss. So yang ketiga adalah end to end loss test. Kita ukur dari hujung ke hujung kabel. Yang keempat adalah link performance test termasuk kesan bila kabel dibengkokkan. Eh, ingat ya, semua ujian ni mesti dibuat pada tiga panjang gelombang eh, Uh, 1310 nanometer 1490 nanometer dan juga 1550 nanometer. So ini kerana setiap panjang gelombang ni digunakan untuk servis berbeza dalam FTTX. FTTX test gear iaitu peralatan ujian eh. Di sini kita nampak eh jadual tentang per peralatan ujian eh optical loss test set power meter dan light source ukur insertion loss, optical return loss, attenuation dan buat end to end end to end test. So PON OTDR boleh kesan fiber loss, panjang kabel dan bending. Gigabit uh, internet tester eh, buat ujian ping, ber test, trafik RFC 2544 dan juga bandwidth. FTTH triple play tester analisis IPTV. Buat Uh, VoIP uh, VoIP VoIP dan juga data. So maksudnya setiap peralatan ada fungsi tertentu, kita kena tahu bila nak guna yang mana. So jenis-jenis ujian, jenis ujian yang akan kita buat ialah insertion loss test, optical return loss test, ujian panjang kabel dan kesan bending, bit error rate, rate test, BERT uh, atau atau uh, pun ataupun BERT, Ping Test Bandwidth Limitation Test Traffic and Latency Monitoring RFC 2544 EtherSAM Dalam slide ni ada gambar raja Menunjukkan peralatan contohnya Gigabit internet Tester untuk ujian data Light Source and Power Meter Untuk insertion Loss OTDR untuk kesan kerosakan pada kabel Kita masuk ke Bahagian Safety Semasa kita nak buat uh, testing lah eh, Perkara penting uh, sebelum kita Aa, lakukan apa-apa perkara aa, untuk menguji sambungan aa, dalam kita punya aa, pemasangan uh, FTTX lah eh safety during testing eh bila kita buat pengujian keselamatan ni sangat penting lah jangan anggap remeh sebab ada cahaya laser berkuasa tinggi yang boleh membahayakan mata so jadi kita kena faham bahaya dulu sebelum buat ujian Cahaya laser eh Laser operation safety So kebanyakan laser dalam fiber optik Mampu menyebabkan kecederaan mata Kalau kita tengok terus dengan mata kasar Ia boleh rosakkan retina sampai jadi buta So jadi jangan sekali-sekali tengok Terus ke dalam hujung fiber So ini adalah um, Apa contoh eh Label uh, Common laser sign And juga label lah uh, So kita boleh tengok uh, Ada beberapa label yang melibatkan fiber optik eh Sebenarnya ada lagi label tapi ni antara label yang kita digunakan dalam uh, uh, dalam berkaitan dengan fiber optik. Isu keselamatan semasa pengujian FTTX antara isu keselamatan ialah kuasa laser tinggi dari exchange. Banyak peralatan hantar data serentak. So ini susahkan testing. So pastikan sistem pengguna dimatikan dulu sebelum diuji. Yang seterusnya bahagian ferrule connector sangat sensitif kalau ada habuk, ujian jadi tidak tepat. So jadi kita kena jaga bukan hanya hanya keselamatan diri tapi juga keselamatan peralatan. So, kita masuk uh, berkaitan dengan OTDR test. So OTDR ni kita uh, tadi kita dah bincangkan dia berfungsi eh untuk mengesan kerosakan uh, yang terdapat pada kabel um, yang digunakan semasa pemasangan FTTX eh. So kita pergi next slide. Sebagai pengenalan untuk OTDR, eh, kita pergi OTDR test. Sekarang kita masuk pada ujian OTDR. OTDR ni sangat berkesan bila kita uji kabel jarak jauh. Dengan OTDR, kita boleh kenal pasti beberapa parameter iaitu splice loss, eh, return loss dari konektor ataupun peralatan, panjang kabel, lokasi kabel putus ataupun bengkok, lokasi splicing point. Eh, maknanya OTDR ni macam doktor, dia boleh scan keseluruhan kabel how OTDR work macam bagaimana OTDR berfungsi so OTDR berfungsi macam radar dia hantar cahaya laser kuasa tinggi ke dalam fiber kemudian kesan cahaya yang berpatah balik back scattered light cahaya berpatah balik ni berlaku di sambungan ataupun konektor dari situlah kita boleh tahu kat mana ada masalah kalau slide sebelum ni tunjuk apa OTDR boleh buat sekarang kita faham prinsip kerjanya So OT OTDR trace analysis eh sebagai pengenalan dalam ujian OTDR kita perlukan launch cable dan kadang-kadang receive cable. Launch cable ni bertindak sebagai kabel rujukan supaya bacaan OTDR lebih te lebih tepat. So receive cable pula kadang-kadang digunakan di hujung satu lagi untuk elakkan bacaan terhenti terlalu awal. Jadi sebelum mula ujian kabel sebenar kita kena sambungkan OTDR dengan betul. Observation on display, case slide ni tunjuk paparan hasil bacaan OTDR. Pada skrin OTDR kita akan nampak satu graf yang tunjukkan tahap kuasa cahaya sepanjang kabel. So dari graf tu kita boleh tahu kat mana ada sambungan, splicing ataupun kerosakan. Jadi OTDR ni bukan sekadar mengukur, tapi juga bagi gambaran visual. So dalam dalam slide ni kita boleh tengok lah eh, uh, Untuk trace analysis ni kita boleh tengok eh, um, Signal uh, pada large cable dan juga receive cable eh, berbeza Di mana receive cable signal dia lebih rendah Berbanding dengan uh, large cable lah uh, Power loss dia eh. Trace analysis 2 point loss Dalam analysis OTDR kita gunakan dua kese Iaitu A dan juga B So kese ni boleh gerakkan ke kiri dan ke kanan pada graf untuk kira kehilangan isyarat di antara dua titik. So ini dipanggil dipanggil two point loss. So ia boleh tunjuk kehilangan kuasa pada satu sambungan, sambungan ataupun beberapa sambungan sekali. Stress analysis untuk isolasi, isolasi uh, event. So selain kita kira uh, kehilangan eh kesini juga boleh kita gunakan untuk isol isol isolate event lah. So contohnya kita nak tahu tepat di mana lokasi splicing dibuat dengan cara ini kita boleh sahkan sama ada sambungan dibuat dengan baik ataupun tidak untuk trace analysis itu untuk attenuation keseluruhan so tidak juga boleh tunjukkan attenuation untuk keseluruhan eh, span rangkaian maksudnya kita boleh kira berapa banyak kuasa hilang daripada mula kabel sampai ke hujung kalau attenuation terlalu tinggi itu tak ada masalah pada kabel ataupun sambungan untuk trace analisis panjang kabel OTDR ni juga boleh tunjukkan panjang ke sebenar kabel. Jadi kalau kita pasang kabel 2 km tapi OTDR tunjuk cuma 1.9 km, mungkin ada kabel yang rosak ataupun terlipat. So daripada bacaan ini kita boleh sahkan sama ada pemasangan ikut spesifikasi, spesifikasi ataupun tidak. Start, launch, pause, light zone untuk OTDR display. So, selain ini tunjuk uh, rajah tentang OTDR trace. Ada beberapa istilah penting. Start eh untuk permulaan ujian. Uh, seterusnya ada launch pause eh, nadi cahaya yang dihantar seterusnya adalah dark zone eh, bahagian awal graf yang tidak boleh dibaca dengan jelas sebab signal terlalu kuat sebab tu kita guna launch cable supaya dark zone tak tu tak terganggu ke, uh, bacaan kabel sebenar So actual OTDR trace eh, Contoh sebenar Ini contoh bacaan sebenar OTDR eh, Kita nampak beberapa perkara noise eh untuk gangguan pada graf eh bacaan berbeza bila guna waveform berbeza eh memanglah bila kita guna waveform berbeza kita akan dapat bacaan berbeza so ada pantulan balik eh, reflection return loss di bahagian konektor so dengan latihan ni kita akan biasa baca bentuk graf ni OTDR main setting bila guna OTDR kita kena set parameter utama eh pulse width Uh, distance distant dan juga wavelength. So, kalau set salah bacaan jadi tak tepat. So, jadi setting awal ni sangat penting. Setting detail. Uh, ni adalah penjelasan untuk setting OTDR eh. Ada uh, yang pertama adalah password. Kalau kita guna password tinggi, light zone jadi lebih, lebih lebar. lebar. So, jadi mula dengan rendah. Kemudian naikkan perlahan-lahan sampai dapat trace yang jelas distance distance ni eh, mesti set lebih besar daripada panjang sebenar kabel contohnya kabel 10 km kita set 20 km kalau wavelength ni untuk kabel single mode kita guna 1310 nm ataupun 1550 nm so slide ni akan bersambung daripada slide 19 tapi lebih penting dengan cara guna setting OTDR okey kadang kita masuk kepada insertion loss test uh, di mana kita nak mengukur Um, integrity connector dan juga adapter Pada kabel fiber lah Perkenalan eh. untuk insertion e loss test eh, Sekarang kita masuk kepada insertion e loss test So yang ni macam saya cakap tadi lah Kita nak ukur integrity connector dan juga adapter Pada kabel fiber so, Maksudnya kita nak tahu sama ada sambungan tu elok Ataupun ada kehilangan kuasa yang tinggi So alat yang digunakan Ialah optical power meter yang Untuk kegunaan uh, mengukur kuasa Optical light source yang eh, digunakan untuk, uh, sebagai sumber cahaya Dan juga adapter dan kabel fiber optic So standard yang digunakan ialah FOTP-95 uh, So persediaan sebelum ujian Sebelum mula ujian semua peralatan mesti bersih dan berfungsi dengan baik Pastikan alat dihidupkan sekejap sebelum digunakan supaya stabil So langkah pertama Sambungkan alat seperti dalam rajah 1 Uh, pastikan power meter dan light source guna panjang gelombang yang sama eh contoh 1310 nanometer. So ambil bacaan pertama daripada PM itu daripada power meter sebagai rujukan. Ia dipanggil sebagai power in, P in. Okey, dalam rajah satu eh sambungan daripada yang asas tadi. Dalam rajah ni kita nampak eh sambungan asas eh Light source sambung ke launch cable. Launch cable ke power meter. Ada juga receive cable dan adapter. So cable launch dan receive mestilah dalam keadaan baik dan konektor mesti dibersihkan dulu. Kalau kotor bacaan akan salah. So, untuk uh, insertion loss test saya eh, untuk langkah kedua eh. Langkah kedua ni kita sambung spitalah eh pastikan uh, power meter iaitu PM dan juga uh, dan juga light source eh LS set pada wavelength yang sama contohnya 31310. 6mm, ambil bacaan pada power meter sebagai power out 1, P1. So dalam jadual ni kita nampak splitter 1 ni sebab 4 eh. Maksudnya cahaya daripada 1 input akan diagihkan kepada 4 output. Langkah 3 eh, sambungan pada kabel uji yang tadi. So um, langkah ketiga ni kita buka kabel bertanda merah tadi dan sambungkan dengan kabel lain yang kita nak uji. Lepas tu ulang balik langkah 2. Kalau ada banyak kabel nak uji, ulang proses ini satu persatu. Dengan cara ini, kita boleh tahu kabel mana yang baik dan kabel mana yang ada masalah. So, definisi insertion loss. Insertion loss ni ialah kehilangan kuasa pada konektor ataupun adapter bila kita buat ujian kabel. So, unit uk ukuran ialah dBm ataupun milliwatt. Ujian ni jenis double-ended insertion loss test sebab kita ukur dari kedua-dua hujung. So, tips penting gunakan launch dan receive kabel yang sama sepanjang ujian. Jangan buka konektor pada light source pada masa ujian. Eh, pastikan kabel rujukan pada keadaan baik. Kegunaan dalam FTTH, so dalam sistem FTTH, ujian insertion loss ni paling penting eh, paling sesuai untuk mengukur integriti splitter. Sebab splitter ni selalu jadi punca kuasa hilang. Nanti dalam kelas aman ni kita akan buat latihan kiraan insertion loss dengan jodoh yang lebih jelas. Contoh kiraan insertion loss. So insertion loss in eh uh, adalah 1 sama dengan P in tolak dengan P1. So iaitu 0.29 tolak-tolak 9.67 kita akan dapat 9.96 dB. Kita, kita juga boleh kira uh, uniformity eh sama dengan IL max tolak dengan IL minimum. So excess loss sama dengan 10 log 10 P in bahagi dengan P1 campur P2 campur P3 campur P4. So raja ni kita nampak setiap satu ni sebab empat dengan nilai bacaan setiap cabang. So analisis keputusan dia adalah daripada keputusan tu kita boleh bandingkan nilai IL. IL paling rendah adalah paling baik. So maksudnya sambungan itu ada kehilangan paling sedikit jadi kuasa lebih kuat sampai ke hujung. Selepas selesai pada wavelength 1550 nanometer kita ulang semula dengan wavelength 1310 nanometer guna jadual baru. So op Uh, sebagai pendalam untuk optical return loss test eh um, so ini nama ujiannya adalah optical return loss test eh so return loss ni berbeza eh dengan uh, insertion loss kalau insertion loss ni lagi rendah lagi bagus tapi return loss ni lagi tinggi lagi bagus kenapa sebab return loss bermaksud cahaya yang terpantul balik ke penghantar kalau nilai yang tinggi maksudnya pantulan balik sedikit saja jadi sistem lebih baik Apakah return loss? Return loss ni juga dipanggil back reflection. So ialah kehilangan cahaya yang terpantul balik ke arah penghantar. Kalau nilai return loss ni tinggi, ini bermaksud pantulan balik sedikit. Sistem jadi lebih baik. Kalau nilai return loss terendah, maksudnya banyak cahaya terpantul balik. So itu tandanya sambungan kurang baik. Bezanya dengan insertion loss ialah insertion loss ni lebih rendah, lebih bagus. Return loss ni lebih tinggi, lagi bagus. So, pensil ditelus ni, ditelus ni buku daripada cahaya yang dihantar masuk ke fiber dan sebagainya terpantul balik ke arah sumber. So, kalau banyak cahaya dipantulkan balik, nilai ditelus jadi rendah. Ini tak bagus. So, kalau sedikit saja yang terpantul balik, ditelus jadi tinggi. Jadi, dia bagus. So, ingat ya, prinsip muda, loss rendah, power akan jadi tinggi. Ini adalah untuk station loss. So, loss tinggi, power akan jadi tinggi untuk return loss punca return loss rendah Anda sebab return loss rendah adalah kerana konektor kotor habuk atau minyak boleh sebabkan cahaya dipantulkan so penyambungan tak kemas splicing tak betul boleh hasilkan pantulan adapter rosak eh, permukaan tak rata buat cahaya terpantul sebab tu penting untuk jaga kebersihan dan kualiti sambungan fiber Kaedah menguji return loss, ada dua cara untuk uji return loss. Yang pertama adalah kita guna OTDR sesuai untuk kabel jarak jauh yang kedua adalah kita guna light source and power meter, sesuai untuk sambungan yang lebih dekat, jadi kita pilih kaedah ikut situasi pemasangan ujian dengan light source dan juga power meter, langkah satu eh. langkah pertama, kita ukur kuasa yang dihantar melalui coupler kita catat nilai kuasa awal itu A, eh, dalam rajah uh, slide ni, tunjuk isyarat cahaya dari light source masuk ke kabel melalui coupler Ujian ditelus untuk langkah 2 dan 3. Langkah kedua dan 3 kita teruskan sambungan dengan power meter untuk ukur cahaya yang terpantul balik. So dari bacaan ini kita boleh kira nilai, nilai ditelus dengan pemulih tertentu. Maksudnya kita bandingkan kuasa asal dengan yang dihantar dengan kuasa yang dipantulkan balik. Nilai return loss yang dibenarkan, setiap sistem ada standard nilai return loss minimum. Contohnya, eh, untuk sambungan FTTH, biasanya nilai return loss mesti lebih tinggi daripada 30 dB. Kalau lebih rendah daripada tu, maksudnya terlalu banyak pantulan berlaku dan kualiti talian tidak bagus. So, kita masuk kepada optical spectrum analyzer. Uh, ia merupakan salah satu peralatan yang kita gunakan semasa buat testing lah. So, optical spectrum analyzer ni, OSA ni kita gunakan eh untuk ukur amplitude signal mengikut frekuensi. So ia boleh dipaparkan semua oh, ia boleh paparkan semua komponen frekuensi yang ada dalam satu isyarat optik. So jenis spectrum analyzer ada dua jenis utama spectrum analyzer. Yang pertama adalah sweep tune spectrum analyzer. So ia menyapu iaitu sweep seluruh jurat frekuensi dan paparkan semua komponen. Eh. Yang, yang kedua adalah FFT based spectrum analyzer. So ia ambil isyarat dalam bentuk masa kemudian guna kaedah matematik. FFT untuk tukar kepada domain frekuensi. So, Kedua-kedua dua jenis ini digunakan untuk mengesan modulation, distortion dan noise. So, komponen utama untuk spectrum analyzer eh. Yang pertama adalah um RF input attenuator, source mixer, IF gain dan IF filter, detector, video filter, local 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 oscillator sweep, generator dan juga LCD display. So, semua komponen ini bekerjasama untuk tukar isyarat optik kepada bentuk frekuensi yang boleh kita analisis. So, kelebihan dan kekurangan spectrum analyzer, kita tengok dulu eh, kelebihan dan kekurangan alat spectrum analyzer ni. Kelebihan dia adalah kita boleh guna boleh gunakan untuk julat frekuensi yang luas, bandwidth yang luas, kos lebih murah berbanding teknologi spectrum analyzer yang lain. So, kekurangan dia adalah tak boleh ukur fasa-fasa tak boleh ukur signal yang sekejap ni eh, transient event so maksudnya walaupun ada kelebihan kita kena tahu juga batasannya kita masuk pada bit error rate tester yang kita biasa yang saya sebut sebelum ni lah eh, ataupun bertest uh, so ini adalah alat dia lah bit error rate tester eh, sebagai perkenalan BER eh, bermaksud bilangan bit yang salah dibahagikan dengan jumlah bit yang dihantar So ia tunjuk, menunjukkan kualiti penghantaran data Biasanya di, dinyatakan dalam bentuk peratus Kalau bertinggi, banyak error, talian tak bagus Kalau berendah, talian lebih stabil dan juga berkualiti okay, Faktor yang mempengaruhi ber ni eh. Uh, so kita yang uh, di bahagian penerima lah eh. Yang pertama adalah sebab channel noise Bunyi bising pada saluran yang kedua adalah interference, gangguan daripada sinyal lain. Yang ketiga adalah distortion, perubahan bentuk signal. Seterusnya adalah bit uh, synchronization problem, masalah penyelarasan bit. Seterusnya adalah attenuation, kehilangan kuasa sepanjang kabel. Seterusnya adalah wireless multi-part fading untuk rangkaian tanpa wayar. So, ber ni boleh diperbaiki dengan guna sinyal lebih kuat. Tapi jangan terlalu kuat sampai ganggu. Guna modulasi yang lebih perlahan tapi stabil. Guna error correction codes. Kegunaan bertester. Yang bagian satu, bagian satu Eh uh, so dia digunakan untuk beberapa tujuan antaranya ialah ukur voice dan frekuensi eh buat end to end to end testing. Maksudnya uji sambungan daripada hujung ke hujung sama ada signal stabil ataupun tidak. Kegunaan bertester juga eh ia juga digunakan untuk remote loop back testing so signal dihantar ke jauh uh, dalam jarak jauh kemudian dipantulkan balik untuk diuji. So in-service monitoring ni pula, ia boleh pantau sistem yang sedang beroperasi tanpa perlu hentikan servis. So maksudnya kita boleh kesan error walaupun bahagian pelanggan, walaupun pelanggan masih gunakan talian. Optical light source and power meter. Eh. So selain ini kita tunjuk-tunjuk peralatan optical light source dan power meter. So light source ni adalah sumber cahaya untuk dihantar ke fiber. Power meter adalah alat untuk ukur kuasa cahaya yang sampai ke hujung. So kedua-dua alat ni sangat penting bila kita buat end-to-end -end testing. Dalam end-to-end -end testing, kedua-dua unit ni light source dan power meter mesti dirujuk reference dengan jumper kabel. So, pastikan sumber kuasa disambungkan betul ke fiber. Bacaan yang tepat kalau kedua-dua unit guna wavelength yang sama. Kalau wavelength tak sama, bacaan akan lari dan tak betul. Kabel commissioning. Kabel commissioning ni bermaksud kita uji kabel selepas pemasangan. Tujuannya untuk pastikan kabel tak rosak. Semak semula panjang kabel dan nilai attenuation. So ukur polarization mode dispersion PMD iaitu kesan kelewatan signal kerana polarisasi. So ujian conventioning ni penting sebelum kabel diserahkan untuk digunakan. Kesukaran eh difficulties eh uh, antara kesukaran semasa end to end testing ialah light source dan power meter ni uh, mesti dirujuk di titik yang sama. So selanjutnya adalah wavelength kedua-dua alat mesti sama dan juga jumper kabel yang selalu digunakan boleh boleh haus dan menyebabkan bacaan tak tepat. So jadi technician kena berhati-hati dengan peralatan yang digunakan. DSL tester ataupun E1 ataupun STM1 tester eh. Seterusnya kita tengok peralatan iaitu DSL, DSL tester E1 dan juga STM1 tester. Alat ini digunakan untuk menguji talian digital Ia lebih kepada ujian pada talian rangkaian telekomunikasi Selain pada fiber optik So nanti kita akan lihat jenis platform dan juga fungsi spesifiknya TX300 platform overview Dalam slide ni kita perkenalkan kepada TX300 platform So ia adalah satu platform ujian yang seberguna Dia digunakan untuk menguji pelbagai jenis rangkaian Termasuk SONET ataupun SDH Ethernet dan juga PDH So TIA 300 ni penting sebab ia boleh digunakan dalam pelbagai situasi rangkaian jadi lebih feasible untuk jurutera. Home screen. Ini paparan awal home screen eh bagi TS300 platform. So dari sini kita boleh pilih jenis ujian yang kita nak jalankan lah sama ada Sonet ataupun SDH, Ethernet ataupun lain-lain. So jadi jadi technician ni boleh terus pilih fungsi mengikut keperluan. Penggunaan TS300 ni adalah eh Sonet ataupun SDH tester eh untuk menguji sistem rangkaian berasaskan Sonet ataupun SDH. Alarm error detection mengesan ralat ataupun amaran dalam rangkaian. So ini pas, penting untuk pastikan rangkaian st stabil dan berfungsi tanpa gangguan. So kegunaan tiga, TX300 eh juga boleh digunakan untuk it, uh, menguji internet. Menguji sambungan internet supaya data di, dihantar dengan betul. PDH testing eh sistem lama dalam tele telekomunikasi. So maknanya TX300 ni boleh digunakan bukan saja untuk teknologi moden tapi juga untuk rangkaian tradisi tradisional. Sebagai kesimpulan, eh, um, kita belajar pelbagai jenis ujian untuk sistem FTTS dan juga fiber optik. Antaranya adalah insertion loss test, optical return loss test, OTDR test, BERT test, end-to-end testing, cable commissioning. So, semua ujian ini penting untuk pastikan talian yang dipasang berfungsi dengan baik, selamat dan stabil.